Tutorial 4 Sparkol Video Scribe mengubah jenis kanvas dan tangan. Kita boleh mengubah kanvas putih ni dengan cara kita klik pada Change the Paper Texture and Color. And then kita boleh pilihlah texture yang mana satu. Pilih jenis yang ni misalnya. Kita tengok dia berubah. And then kita juga boleh pilih color. Okay, mudah je untuk kita tukarkan dia punya texture ni. Okay, kemudian kita juga boleh ubah bentuk tangan ni. Kita boleh select a different default hand for describe. Okay, kita ada left-handed kat sini. Ini kalau yang left-handed bolehlah tukar kat sini. Pen pun kita boleh tukar. Atau kita boleh add on juga. Kita punya own apa hand lah atau image yang kita dah draw kat sini kita boleh letak juga. Okey, tu je kita nak tengok macam mana kita nak ubah apa tadi paper texture dan color dan juga macam mana kita nak ubah bentuk tangan. Sekian.